korang, welcome back to my channel. Okay, so video untuk kali ni tak ada apa-apa sangat pun. Tapi sebab ramai sangat yang request DM, lepas tu ada yang komen dekat video Kak Aisyah, ada yang komen kat video je juga. Macam korang tahu, kalau korang subscribe Kak Aisyah, Kak Aisyah dia belikan dia new laptop. Dia terharu, tapi itu terlalu terharu. Macam saja orang terharu, orang nangis kan. Tapi saya tak tahu kenapa, time tu just speechless sangat. So macam macam tak tahu lah macam nak cakap. Okay, so video ni kita akan unboxing. And laptop ni memang kita orang plan nak belilah pun. Tapi tak plan pula nak beli online ke apa. Sebab macam konon nak tengok depan-depan. Kita orang plan nak keluar pergi loyat ke apa pergi beli. Tapi since sebab PKP, so jadi macam takpelah, nantilah macam tu tau. So tiba-tiba Kak Aisyah dah belikan. Ini Acer Swift 3. So kalau korang nak tahu harga ke, nak tahu okey ke tak, korang boleh tengok review dekat YouTube bersepah, dekat internet Google semua bersepah. Okay, so dia akan tunjuk kat korang box dia macam mana. And dalam dia diorang macam first buy tu bila buka box dia, dia macam mana. So jom tengok. Okay, so ni dia punya kotak. Jadi lagi satu kotak sebenarnya dia balut bila buka. Dia macam ni, dia balut laptop ni dengan ni. Lepas tu dekat tepi ni ada charger. Ada ni. And then ada yang ni. Macam biasalah laptop kan. So nanti benda ni sambung je kat sini and then cucur kat laptop. Okay, so sebenarnya dia dah unboxing dah. Cuma hari tu je tak buat video. Ijah terus install apa yang patut. Contohnya editor, lepas tu download lagu untuk vlog, buat intro. So lepas ni bolehlah dia upgrade, cari je edit video. So dia akan belajar edit video lagi. So nampak, so bila keluarkan, tada, dia color grey. Dia tak terlalu licin, dia macam nak cakap, dengar tak? Macam tu. Okay, so bila buka dia akan macam ni. Korang akan nampak screen dia besar. Dia suka sangat luas. And then ada kamera kat sini. Lepas tu ni keyboard dia. Keyboard dia timbul, sedap lah juga. So bila tekan tu, kita rasa tau ada certain laptop dia punya keyboard ni tak timbul. So bila kita tekan tu, kadang-kadang tu kita confused dia tekan ke tak. So just suka keyboard yang jenis macam ni. Then on dia, kita tekan je sekali. Korang nampak tak ada lampu lah bawah keyboard dia. So bila malam-malam, best. Dia dah tukar dah wallpaper, lock screen tu semua dia dah tukar. Then dia dah set password untuk laptop semua. So nanti bila contohlah ada sambung study ke apa kan, oh, benda pun kena ada password. Sebab kita tak kenal siapa-siapa pun dekat sekeliling kita. So kita kena sentiasa berjaga-jaga, ya. Tada! Macam biasalah. So korang tahu kan, dia just suka warna pink. So biasalah tu perempuan. So bila buka ada macam ni. Dia just suka yang warna-warna pastel. Lepas tu kalau macam ni, sebab tak nak bagi dia serabut, so kita guna apa nama dia, wallpaper yang plain. Bila banyak-banyak macam ni pun tak nampak crowded sangat. So kalau wallpaper dah bercorak, lepas tu benda-benda ni lagi je tak suka tau. Jadi macam serabut. So masa first beli ni, tak ada pun Google Chrome ni, tak ada pun benda-benda ni semua. Ni semua memang ada, cuma video editor semua tak ada lah, macam biasa. Korang faham kan apa je cakap? So basically video editor tak ada, Google Chrome tak ada. So yang ni Ijah dengan Kak Aisyah download. Mesti korang akan tanya macam mana install Vegas ni semua. So korang search je kat YouTube macam mana. Diorang akan tunjuk kat korang. As easy as ABC, bukan? Ni lagu vlog. Nampak ada one album, Ijah dah install semua lagu yang Ijah suka. Ijah akan guna dalam vlog Ijah. Nampak ni, banyak juga sebenarnya Ijah download lagu semalam. So lepas ni insyaAllah lah, vlog Ijah dah tak sendu. Buka ni Google Chrome. Okay, kita try tengok video Ijah. Tengok video Ijah, kita tak video Ijah. Suka gila video Ijah yang Shopee haul tu. Korang suka tengok video Ijah yang mana? Kalau Ijah je suka tengok video Shopee haul. Kat belah kita tengokkan Kak Aisyah punya video ni. So ni kalau full screen, best kan? Sebab screen dia luas tau. So bila tengok movie pun layan juga sebenarnya. Before that, kita tunjuk audio dia macam mana. Kuatkan so korang boleh dengar. Ni audio yang paling kuat. Dia tak tahu speaker dekat mana. Oh, speaker dekat sini. Kat tepi. Nampak? Ni paling kuat tau. Not bad lah. Tak adalah kuat sangat tapi okey lah. Sebab siapa je yang dengar kuat-kuat macam ni kan. Kalau macam ni je suka pakai earphone,
tak pun headphone ke apa. So tak adalah je dengar kau macam tu. So je rasa tu je kot. Macam tak ada apa-apa kan. So kalau korang nak tengok review laptop ni ke apa, korang boleh tengok kat YouTube. Korang search je review Acer Swift 3. Kalau nak tengok harga pun boleh Google je. Bersepak-sepak kat Google tu semua benda ada. So korang boleh tengok kat situ. So Ija pun tak tahu harga dia berapa. Ija tak check pun kat Google. Tak best lah kan. Nanti bila Ija tengok harga, nanti dia rasa macam oh lemak. Macam entah, macam semua salah. Walaupun orang yang kasih tak minta, tapi semua salah. Tu je video kali ni. Ija dah buat dah video unboxing untuk korang. So Ija harap korang enjoy this video. Video ni banyak cakap sebab unboxing kan. Semua sudah kena banyak cakap. Kak, thank you so much Kak Aisyah and Ibu sebab belikan je laptop. Ija boleh buat apa yang Ija perlu buat. Ija boleh improve editing skills. Ija boleh buat macam-macam lah dengan laptop ni. Okay, so sampai sini je video Ija. Sebab tak ada benda sangat pun nak tunjuk pasal laptop ni kan. Okay, so tu je. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye!